Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang. Selamat hari. Maka ini adalah hari aduh. Belum. Main satu dah. Satu. Mana ada kata main satu dah. Mana-mana. Apa ni dia mati mana? Okay. Sebelah. Mentaan. Larik saya. Ada saya pula. Jangan. Saya. Okey, tahan lagi. Tiga contohnya. Buat boleh lah macam ni. Atau buat slow lah. Nah, ni payah sikit. Itu. Ish, macam. Okay. Oh, restart. No, please, no. Benci dengan dulu. Okay. 3 sama. Sorry lah. Okay. Cepat air kita sekarang kat laut. Ah, gitu sih. Ini ada lagi. 1 bintang. Dah. Okay. Let's fly, bro. And the bus. Tidak. Mana?
payah sikit. Gimana sih? Ni payah sikit. Yang ni memang tak tahu lah nak buat macam mana. Bukan. Oh gitu sih. Satu. Aduh. Tolong, masuk. Pipi mama. Tentu. Ha? Ni level ni payah. Tunggu. Ish. Yang ni tak tahu. Sayang. Dah betul dah, tapi tak boleh gelak sama. Faham? Sikit-sikit lah. Nak ambil lebih-lebih nak tunjuk power. Ini dah. Motosikal tampak muka dia lagi. Senang mami kata. Tembak. View. Masalah mati. Sampai aku motor ini on. Bapa nak pergi kerja sabar salah. Nak pergi mana move. Shopee Foods. Motosikal berjoget. Kita perlu berjoget. Kosong bintang. Yo. Arigato. Tidak percaya. Saya sekali-kali. Lari bahaya. Bahaya. Ini bahaya. Tengok misi ni bukan yang boleh selesai. Banyak misi kami boleh selesai. Yang ni memang tak ada misi selesai. Yang ni bukan tak apa. Motosikal tanpa lagi. Menayang ampulah. Lama kamu siapa dia? Jadilah dia. Bukanmu. Ini payah apa duk terlajak gila. Yang ni kena tampak aku. Apa yang buat ni? Jangan jadi macam ni. Kalau jadi macam ni, kamu apa yang betul? Faham? Nak gue? Kita yang... Okay, minta.
Ingat tak dari Power Rangers? Power Rangers perlu hebat, perkasa, macam Sonic. Kan tak benar. Kan saya kata Power Rangers perlu kuat sebab dia jatuh. Tidak apa, janji menang. Enggak boleh macam tu. Dapat 1 markah. Bom, 3 markah. Gila ke dia? Lari tengah jalan. Apa lumba? Lumba haram ni. Mati, ini tidak benar. Benar dong. Jadi ya. Sampai di sini saja dulu dan jangan lupa like, share, subscribe kalau kau nak tengok lagi video ni. Okay. Good job. Sayang semua. Bye.